Amboi, tengoklah Rosyam. Langsung tak nampak kesan usia pun. Ish, lihatlah perut buncit saya. Eh, Rosyam, apa rahsia anda? Dengan Zelvi, saya sentiasa tampil ceria berseri, cergas bertenaga. Zelvi memudakan wajah saya. Penampilan saya kekal muda, cerah berseri dan bergaya. Zelvi, pilihan saya. Zelvi Plasanta Biri-Biri mengaktifkan sel menambahkan kecergasan.